Okay, Jaa, I dah tahu dah maksud dia. Apa? Belago Pusat Sekali. So, you nak belago pusat dengan saya tak? We should cut this video. Angkut lah, semua orang komen tau kat bawah gambar. Alah, orang tahulah kita bergurau saja, takkanlah. Eh, gurau ke? Oh. Alamak. Ingat betul ke? I'm joking, mesti kena kecam video ni, kesian aku. Cakap, okay.